Presiden Parti Bangsa Malaysia, Larry Seng, memberi amaran kepada ahlinya tidak menyertai NGO Mufakat Nasional. Dalam hantaran di Facebook, beliau berkata ahli parti didapati menyertai NGO itu akan dikenakan tindakan penggantungan termasuk keahlian dibatalkan. Zuraida Kamarudin yang dipecat PBM kemarin menyertai NGO diasaskan bekas pemimpin UMNO Anwar Musa pada 14 Disember. Sem berkata partinya menyokong Kerajaan Perpaduan dan Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Katanya PBM merupakan parti yang sejajar dengan komponen parti lain membentuk kerajaan hari ini dan ia perlu difahami penuh ahli parti. Ahli Parlimen Julau itu berkata parti akan memberi tumpuan mempertahankan kerusi parlimen dan 3 Dewan Undangan Negeri Selangor dan di Sabah dengan parti akan mengadakan kerjasama dengan sekutu memeterai Pakatan Pilihan Raya.